murid-murid. Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar murid-murid hari ini? Semoga murid-murid semua sihat dan sentiasa bersemangat. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Nur Nadia binti Hassan dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru, Selangor untuk belajar satu tajuk matematik yang sangat penting untuk dipelajari. Murid-murid sudah bersedia untuk mengikuti pelajaran kita pada hari ini? Cikgu harap murid-murid sentiasa bersemangat mengikuti pelajaran cikgu pada hari ini sehingga ke akhir pengajaran. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid telah bersedia dengan pen dan kertas, mesin braille ataupun slate and stylus supaya murid-murid dapat mencatat isi-isi penting yang akan cikgu sampaikan dalam pengajaran pada hari ini. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan belajar tajuk darab pecahan. Pada akhir pengajaran cikgu pada hari ini, cikgu harap murid-murid dapat mencapai objektif pembelajaran kita dengan baik. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat mendarab pecahan wajar dengan pecahan wajar dan murid-murid dapat mendarab pecahan wajar dengan pecahan nombor bercampur. Murid-murid, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran kita, cikgu mahu mengajak murid-murid semua membuat latihan kemahiran motor halus sebagai senaman jari terlebih dahulu. Murid-murid perlu sediakan beberapa helai kertas. Kemudian, murid-murid ambil sekeping kertas dan merenyuk dengan menggunakan kedua-dua belah tangan. Wah, bagus murid-murid semua. Murid-murid boleh lakukan aktiviti ini dengan berulang kali sebagai latihan motor halus. Kemudian, mari kita lakukan aktiviti mengoyak kertas pula. Baiklah, mari kita buat bersama-sama secara perlahan-lahan. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Pandai semua murid-murid cikgu hari ini. Murid-murid, nanti dulu. Jangan buang kertas yang telah murid-murid koyakkan tadi. Kertas yang telah kita koyakkan sebentar tadi boleh kita gunakan untuk aktiviti seterusnya iaitu menggentil kertas menggunakan jari. Pegang kertas yang kita koyakkan tadi menggunakan hujung jari ibu dan hujung jari telunjuk. Ya, begitu. Kemudian, gentilkan kertas tersebut sehingga menjadi bulat kecil. Wah, pandai murid-murid cikgu. Teruskan aktiviti menggentil kertas berulang-ulang kali. Kemahiran motor halus ini
sangat penting bagi melatih jari murid-murid menjadi lebih peka, terutama bagi murid-murid kurang upaya penglihatan yang belajar menggunakan kod Braille. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, mari kita ingat kembali cara membrail nombor pecahan. Tanda angka ditandai dengan titik 3, 4, 5 dan 6. Nombor 2 berada pada titik 1, 2. Nombor 3 sepatutnya berada pada titik 1, 4, tetapi simbol pertiga dalam kod Braille perlu berada satu baris bawah daripada baris titik asal, iaitu titik 1, 4 akan berada pada titik 2, 5. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan jumpa dengan 6 kosakata yang berkaitan dengan tajuk darab pecahan. Yang pertama, darab. Kedua, nombor bulat. Ketiga, pecahan wajar. Keempat, pengangka. Kelima, penyebut. Dan keenam, pecahan termudah. Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita hari ini, murid-murid perlu ingat 4 tips darab pecahan. Yang pertama, tukar pecahan bercampur kepada pecahan tak wajar terlebih dahulu. Kedua, darab nombor-nombor pengangka. Ketiga, darab nombor-nombor penyebut. Dan keempat, beri jawapan dalam bentuk pecahan termudah. Bagaimana murid-murid boleh ingat tips-tips yang cikgu nyatakan tadi? Kalau semua sudah ingat, mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini, iaitu darab pecahan. Baiklah murid-murid, mari kita belajar darab pecahan wajar dengan pecahan wajar. 1/3 darab 2/3. Tips pertama, tukarkan pecahan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. Pecahan yang cikgu berikan sebentar tadi bukan pecahan nombor bercampur. Maka, tiada apa yang perlu ditukarkan. Tips kedua, darabkan nombor-nombor pengangka, iaitu 1 darab 2 sama dengan 2. Dan tips ketiga, darabkan nombor-nombor penyebut. 3 darab 3 sama dengan 9. Maka jawapan bagi 1/3 darab 2/3 adalah 2/9. Setakat ini, murid-murid semua faham apa yang cikgu terangkan sebentar tadi? Kalau murid-murid sudah faham, mari kita teruskan dengan aktiviti mendarab pecahan nombor bercampur dengan pecahan wajar pula. Di sini, cikgu berikan contoh 2/1/3 darab 2/3. Tips pertama, tukarkan pecahan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar.
2/1/3 adalah pecahan nombor bercampur yang perlu ditukarkan menjadi pecahan tidak wajar. Cara menukarkan pecahan nombor bercampur dengan pecahan wajar adalah dengan mendarabkan angka penyebut dan nombor bulat, iaitu 3 darab 2 sama dengan 6. Kemudian, tambahkan hasil darab tersebut dengan pengangka, iaitu 6 tambah 1 sama dengan 7. Maka, 2/1/3 apabila ditukarkan kepada pecahan tidak wajar menjadi 7/3. Tips kedua, darabkan nombor-nombor pengangka, iaitu 7 darab 2 sama dengan 14. Dan tips ketiga, darabkan nombor-nombor penyebut, iaitu 3 darab 3 sama dengan 9. Jika jawapannya adalah pecahan tak wajar, murid-murid perlu menukarkan pecahan tersebut menjadi pecahan nombor bercampur. Ingat lagikah murid-murid cara menukarkan pecahan tidak wajar kepada pecahan nombor bercampur? Mari kita selesaikan bersama. 14 bahagi 9 bersamaan 1/5. Maka jawapan dalam bentuk pecahan adalah 1/5/9. Bagaimana dengan murid-murid semua? Mudah kan? Kalau semua sudah faham, cikgu akan berikan beberapa soalan sebagai latihan untuk menguji kefahaman murid-murid pada hari ini. Baiklah, cuba murid-murid jawab soalan berikut dengan menggunakan kaedah yang cikgu telah ajarkan sebentar tadi. Soalan 1. 3/9 darab dengan 1/3. Soalan 2. Darabkan 3/2/4 dengan 6/8. Soalan ketiga, darabkan 3/5 dengan 4/9. Dan soalan keempat, darabkan 1/3/4 dengan 2/5. Mari kita semak jawapan bersama. Soalan 1, 3/9 darab dengan 1/3. Darabkan pengangka dengan pengangka, iaitu 3 darab 1. Jawapannya adalah 3. Kemudian, darabkan penyebut dengan penyebut, iaitu 9 darab 3. Jawapannya 27. Maka hasil darab pecahan ini adalah 3/27. Murid-murid, bolehkah 3/27 dipermudahkan? Ya, pandai. 3/27 boleh dibahagikan dengan 0.3. Dengan ini, pengangka dan penyebut boleh dibahagikan dengan 0.3. Apabila pengangka, iaitu 3/3, jawapannya adalah 1, manakala penyebut 27/3, jawapannya adalah 9. Maka 3/27 apabila ditukarkan kepada pecahan termudah menjadi
1/9. Seterusnya, mari kita semak jawapan bagi soalan kedua. Soalan kedua, darabkan 3/2/4 dengan 6/8. Tips pertama, tukarkan pecahan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. Murid-murid perlu darabkan penyebut dengan nombor bulat, iaitu 4/3=12. Kemudian, tambahkan hasil darab tersebut dengan pengangka, iaitu 12 + 2=14. 3/2/4 apabila ditukarkan kepada pecahan tidak wajar menjadi 14/4. Kemudian, barulah murid-murid boleh selesaikan operasi mendarab pecahan. Darabkan pengangka dengan pengangka, iaitu 14/6, jawapannya 84. Kemudian, darabkan penyebut dengan penyebut, iaitu 4/8, jawapannya 32. Maka hasil darab pecahan ini adalah 84/32. Murid-murid, jawapan ini merupakan pecahan tidak wajar. Maka murid-murid perlu menukarkannya kepada pecahan nombor bercampur. Mari kita selesaikan bersama. 84 bahagi dengan 32, jawapannya adalah 2/20. Maka, pecahan nombor bercampur adalah 2/20/32. Pecahan ini boleh dipermudahkan dengan membahagikan pengangka dan penyebut dengan sifir 4. Dan jawapannya adalah 2/5/8. Bagaimana murid-murid? Boleh kita teruskan dengan soalan ketiga? Bagus murid-murid cikgu. Soalan ketiga. Darabkan 3/5 dengan 4/9. Darabkan pengangka dengan pengangka, iaitu 3/4, jawapannya adalah 12. Kemudian, darabkan penyebut dengan penyebut, iaitu 5/9, jawapannya 45. Maka, hasil darab pecahan ini adalah 12/45. Murid-murid, bolehkah 12/45 menjadi pecahan termudah? Ya, pandai. 12/45 boleh dibahagikan dengan sifir 3. Dengan ini, pengangka dan penyebut boleh dibahagikan dengan sifir 3. Apabila pengangka iaitu 12/3, jawapannya adalah 4. Manakala penyebut 45/3, jawapannya adalah 15. Maka 12/45 apabila ditukarkan kepada pecahan termudah menjadi 4/15. Baiklah, setakat ini murid-murid faham apa yang cikgu sampaikan tadi? Kalau murid-murid faham,
cikgu akan teruskan dengan latihan soalan yang terakhir. Soalan keempat. 1/3 darab dengan 2/5. Tips pertama, tukarkan pecahan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. 1/3 adalah pecahan nombor bercampur yang perlu ditukarkan menjadi pecahan tidak wajar. Cara menukarkan pecahan nombor bercampur dengan pecahan wajar adalah dengan mendarabkan angka penyebut dan nombor bulat, iaitu 4 darab 1 = 4. Kemudian, tambahkan hasil darab tersebut dengan pengangka, iaitu 4 + 3 = 7. Maka, 1/3 apabila ditukarkan kepada pecahan tidak wajar menjadi 7/4. Tips kedua, darabkan nombor-nombor pengangka, iaitu 7/2 = 14. Dan tips ketiga, darabkan nombor-nombor penyebut, iaitu 14/20. Jawapan pecahan ini boleh ditukarkan kepada pecahan termudah. Dengan ini, pengangka dan penyebut boleh dibahagikan dengan 0.2. Apabila pengangka, iaitu 14/2, jawapannya adalah 7, manakala penyebut 20/2, jawapannya adalah 10. Maka 14/20 apabila ditukarkan kepada pecahan termudah menjadi 7/10. Kita hampir ke penghujung pembelajaran. Semoga selepas pembelajaran ini, murid-murid dapat mendarab pecahan wajar dengan pecahan wajar dan mendarab pecahan wajar dengan pecahan nombor bercampur. Sebelum cikgu akhiri pembelajaran kita pada hari ini, mari kita sama-sama imbas kembali tips-tips yang perlu murid-murid ingat dalam menyelesaikan aktiviti darab pecahan. Ada berapa tips yang cikgu perkenalkan semasa di awal sesi pembelajaran kita sebentar tadi? Ya, tepat sekali. Ada 4 tips, iaitu yang pertama, tukar pecahan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar terlebih dahulu. Tips kedua, darab nombor-nombor pengangka. Tips ketiga, darab nombor-nombor penyebut. Dan tips keempat, berikan jawapan dalam bentuk pecahan termudah. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu murid-murid semua dengan lebih jelas. Terimalah serangkap pantun daripada cikgu. Darab pecahan topik hari ini. Murid-murid, jangan buang masa lagi. Cikgu harap murid-murid rajin ulang kaji. Semoga kita berjumpa lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.